Seorang tukang cuci dijatuhi hukuman penjara 36 bulan oleh Mahkamah Majistret Melaka hari ini kerana memukul isteri, anak tiri dan menantunya serta melakukan khianat terhadap sebuah kereta. Mengikut pertuduhan pertama hingga ketiga, tertuduh Zamri Hussein, 36 tahun, dengan sengaja menyebabkan kecederaan terhadap anak tiri, menantu dan isterinya yang berumur 30 hingga 55 tahun dengan cara menumbuk belakang tengkuk, leher, dada dan kepala serta menarik rambut, menghentak kepala, menampar muka dan menyiku pipi. Sabit kesalahan, tertuduh boleh dipenjara 2 tahun dan denda tidak melebihi RM2,000 mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan dan boleh dihukum di bawah seksyen sama dibaca bersama Seksyen 326A Kanun Keseksaan.